dua tafrut dan telah diselamatkan di Negeri Pahang. Untuk maklumat anda, sekarang merupakan sesi memberi susu kepada lancang. Anda mungkin tertanya-tanya apa isi kandungan susu yang telah kami berikan kepada lancang. Untuk maklumat anda, antara susu yang kami berikan kepada lancang ialah susu Enigold 51, gula merah, roti, nasi, air panas dan juga air suam. Ianya bagi memastikan anak ganda ini memperolehi kalsium, vitamin E dan juga protein untuk kekal sehat.